الله تعالى وبركاته. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الحمد لله ثم الحمد لله نحمده ونستعين ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Tuan Imam, Tuan Bilal, Musi dan juga sesurau, tuan-tuan, para asatizah, tuan guru, saudara-saudara Allah Subhanahu wa taala. Cukup apa semua sekalian. Alhamdulillah tuan-tuan, kita dah masuk ke bulan Rajab. Marilah sama-sama kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala supaya Allah memberkati kita dalam bulan Rajab ini, dan insya-Allah lepas ni bulan Syaban, dan Allah memberkati kita dalam bulan Ramadan nanti, dan Allah izinkan kita untuk kita sampai dan masuk beribadah dalam bulan Ramadan insya-Allah. Tak lama lagi buat. Tuan-tuan, kita menyambung pembacaan kitab Tahdhibun Nufus bi Tartib Durus, sebuah kitab tentang ringkasan daripada kitab Riyadhus Shalihin Imam An-Nawawi rahimahullah alaih. Pengarang Syekh Yusuf bin Ismail An-Nabhani memilih hadis-hadis yang terdapat dalam kitab Riyadhus Shalihin dan diberi semula tajuk baru bersesuaian dengan matlamat objektif kitab yang beliau susun. InsyaAllah tuan-tuan, pada malam ini kita akan masuk tajuk baru Ar-Raja, yang bermaksud bergantung harap hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Ar-Raja, maksudnya Ar-Raja dalam bahasa Arab dia. Kalau kita baca Al-Quran, kita akan jumpa perkataan yarjuna atau yarju, yang bermaksud berharap atau mengharapkan. Tetapi dalam perbincangan kitab ini, Ar-Raja ialah bergantung harap seseorang itu hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Maknanya apa tuan-tuan? Pergantungan hati seseorang itu untuk mencapai sesuatu yang dia kehendaki pada masa akan datang hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Mengharapkan kemurahan Allah Subhanahu wa taala, mengharapkan kelebihan Allah Subhanahu wa taala, kebaikan Allah Subhanahu wa taala, dan mengharapkan sungguh-sungguh dan segala nikmat Allah Subhanahu wa taala berdasarkan kepada usaha dan juga tawakal serta bersangka baik dengan Allah Subhanahu wa taala. Itu Ar-Raja tuan-tuan. Dan Ar-Raja ini merupakan ibadah qalbiyah, para ulama mengatakan ibadah yang berkaitan dengan hati, dan dizahirkan melalui perbuatan. Timbul persoalan, apakah manusia tidak boleh mengharapkan kepada manusia lain? Apakah manusia hanya boleh mengharapkan kepada Allah semata-mata? Yang persoalan. Jadi para ulama bincangkan jenis-jenis ar-raja. Yang pertama ialah raja'un tabi'iyun. Itu bergantung kepada tabiat, nature manusia biasa. Seperti manusia mengharapkan sesuatu kepada orang lain, itu biasa tuan-tuan. Contoh dari jatuh kuasa surau, misal kata menjemput dan mengundang
penceramah yang terkenal, tersohor dalam TV misal kata, kan, dengan harapan boleh menarik ratusan jemaah ahli qaryah kita datang ke surau untuk mengadakan surau. Jadi mengharap, kan. Jadi jawatan kuasa buat persiapan yang pelbagai bentuk persiapan, kan. Mesyuarat ad hoc misal kata, kan. Ada jawatan kuasa yang menjadi penyambut tetamu, kan. Ada jawatan kuasa yang menjaga misal kata PA system, sebab mengharapkan seorang penceramah, pendakwah yang hebat, kan. Jadi segala macam persiapan. Jadi jawatan kuasa yang tunggu-tunggu, dia tunggu harap-harap penceramah boleh datang mengikut masanya, dan yang ditetapkan. Harap-harap ahli jemaah boleh datang ke surau dengan ramai. Itu rajaun tabi'iyun, tabiat manusia, bila mengharapkan kepada seseorang manusia yang lain atau makhluk yang lain, kan. Contohnya, kan, kalau saya malam ni, kan, mengharap pada tuan-tuan boleh ikut apa yang saya baca, apa yang saya kemukakan. Itu harapan, kan. Harapan tuan-tuan sebagai seorang bapa, kan. Apa yang tuan-tuan harapkan daripada anak-anak tuan-tuan? Kita sebagai suami bisa kata, apa yang kita harapkan daripada isteri kita, kan. Kalau ibu-ibu di belakang, apa yang diharapkan daripada suami, itu harapan tabi'i, kan. Apa hukumnya? Harus, sebab dia melibatkan berkaitan tentang sifat manusia, dan dia tidak berkaitan tentang ibadah khusus, dengan syarat, kan, hatinya ataupun harapannya itu sekadar kepada manusia yang sangat terbatas, itu saja, kan, itu saja. Berbanding dengan harapan raja al-ibadah, raja yang dikira sebagai ibadah, kan. Tuan-tuan datang ke surau pada malam ini, kan, untuk menyemarakan surau, mengerjakan solat fardu berjemaah. Tuan-tuan harap apa daripada solat jemaah yang tuan-tuan kerjakan pada malam ini, kan. Jadi tuan-tuan mengharapkan supaya Allah Subhanahu Wa Taala terima amal ibadah yang kita lakukan, kan. Sebab itu Imam Nawawi dalam kitab As-Sahih, tuan-tuan, selepas bincang ar-raja ini, dia bawa satu bab lain, bainal khauf war raja, takut dan harap. Takut dan harap. Sebab itu tuan-tuan, ramai tuan-tuan guru kita sebut selepas kita solat, tuan-tuan, ya, kita pun istighfar, astagfirullah, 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 astagfirullah alladzi la ilaha illa huwa wa atubu ilaih. Daripada lafaz istighfar itu kita mengampun pada Allah, dan sesama kita mengharapkan Allah ampunkan dosa kita, dan kita takut-takut, bimbang-bimbang solat yang kita lakukan itu Allah tak terima, kan. Jadi kita bermuhasabahlah selepas kita menjaga solat, jadi sendiri itu astagfirullah, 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 dan harap-harapnya Allah terimalah solat kita. Takut-takut, bimbang-bimbang, Allah tak terima, kan. Bila kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, kita berharap supaya Allah dengar permintaan kita. Kita harap Allah beri perhatian kepada permintaan kita. Walaupun kadang-kadang kita tak faham apa yang imam baca. Tuan-tuan faham tak semua apa yang imam minta tadi? Tak. Tuan-tuan kena tanya imam kita tu, imam minta apa tadi? Kan? Imam minta apa tadi, kan? Kena tanya dia. Sebab kita mengharapkan Allah terima permintaan kita, kan. Kita tanya dia, imam tadi imam minta apa? Ada WhatsApp, ada nombor WhatsApp, nombor Pak Imam, kita minta dia, kan. Harap-harap apa yang kita minta Allah terima, Allah kabulkan permintaan kita.
Bimbang-bimbang Allah tak terima. Kan, bimbang-bimbang itu sifat manusia. Tapi bila berkaitan tentang ibadah, kan, dia jadi satu yang berpahala lah. Sebab sifat ar-raja ni tuan-tuan, bila seseorang itu melakukan kebaikan dan dia taat kepada perintah Tuhan, dia mengharapkan ganjaran pahala, ganjaran yang terbaik pada Allah Subhanahu wa taala. Kan? Kalau dia buat dosa, dia jahat, dia bertaubat, istighfar, dia mengharapkan keampunan dan kemaafan Allah Subhanahu wa taala. Kan? Yang ini kan? Sebab itulah kita katakan tadi, setiap orang Islam mesti ada sifat ar-raja dalam diri dia. Kan? Ar-raja. Sebab seseorang Muslim itu tuan-tuan, kan, tidak sunyi daripada melakukan kesilapan. Kan? Kita manusia tuan-tuan ya, bukan Nabi yang maksum, kita manusia yang banyak kesilapan. Kan? Jadi kita mohon ampun kepada Allah. Harapan kita ialah keampunan Allah. Keampunan Allah. Kalau kita ada kecacatan atau kekurangan, kita mengharapkan Allah bantu kita untuk kita perbaiki kesilapan dan kecacatan atau kekurangan yang kita ada. Kalau kita melakukan amal soleh, kita mengharapkan Allah terima amal soleh yang kita lakukan, walaupun sedikit ataupun kecil. Kalau kita istiqamah melakukan sesuatu amal soleh, kan, tuan-tuan rajin datang ke surau, kan, rajin dengar kuliah, rajin wirid, kan, kita kena itu istiqamah tuan-tuan, kan. Sepanjang saya bersama-sama dengan tuan-tuan, inilah wajah-wajah yang setia yang ada, walaupun pakai mask tuan, saya perhatikan inilah wajah-wajah yang setia, yang istiqamah. Kan, kita mengharapkan apa? Supaya kita tetap dengan istiqamah kita ini. Kan? Dalam sesama tuan-tuan, kita usahalah supaya bertambah ahli qaryah kita yang boleh mengimarahkan surau kita ini. Kan? Tadi kita ada pusat 1, 2, 3, 4, saya kira tadi 4 sab. Kan? Sebelum Ramadan ini cuba kita tambah 5 sab, 6 sab, 7 sab. Kan? Mudah-mudahan nanti Ramadan nanti confirm penuh lah, kan? Confirm penuh. Jadi kita doa supaya ahli qaryah kita istiqamah, kan? Istiqamah untuk mengimarahkan surau ataupun masjid, ya, insya-Allah. Insya-Allah. Ya? Itu dikatakan sebagai ar-raja. Ar-raja ataupun kita kata apa tadi? Bergantung harap kita hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik. Tuan-tuan dan Allah Subhanahu wa taala, kan? Dalam kitab ini, kan, pengarang membawa 2 ayat Al-Quran Karim. Yang pertama daripada surah Az-Zumar ayat 53. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah innallaha yaghfiru dzunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Katakanlah wahai Muhammad, wahai hamba-hambaku yang telah melampaui batas terhadap diri-diri mereka sendiri dengan perbuatan maksiat, janganlah kalian berputus asa daripada rahmat Allah. Sesungguhnya Allah mengampunkan segala dosa. Sesungguhnya dialah, yakni Allah, yang maha pengampun lagi maha mengasihani. Dan pengarang bahawa ayat ini tuan-tuan, kan, setinggi mana pun atau sebanyak mana pun kesalahan yang dilakukan oleh manusia, kan, dengan sebabkan perbuatan maksiat dia, kan, Allah beritahu jangan putus asa daripada rahmat kasih sayang Allah. Maknanya mohon kepada Allah keampunan, keampunan, kan, mohon kepada Allah keampunan daripada segala dosa yang dilakukan, kan.
Sebab itu kita istighfar tuan-tuan, kadang-kadang kita malu dengan Nabi SAW yang taubat Nabi, istighfar Nabi lebih pada 70, 100 kali kan, lebih. Kita kadang-kadang lepas solat saja istighfar kan. Itu pun bergantung berapa banyak istighfar yang dibaca oleh imam kita. Kalau 3 lah kita ikut, kalau 5 lah kan, itu bergantung kan. Yang lain-lain tu kan kadang-kadang kita lupa untuk istighfar kan. Tetapi pemurahnya Allah Subhanahu Wa Taala dan ini tuan-tuan, Allah minta pada kita jangan putus asa daripada rahmat Allah Subhanahu Wa Taala kan. Jangan putus asa kan. Jadi inilah sebenarnya pergantungan harap kepada Allah kan, semata-mata bila sedar daripada melakukan kesilapan dan kembalilah kepada Allah Subhanahu Wa Taala kan. Sebab itu para ulama bincangkan tuan-tuan, bagaimana kita boleh capai ar-raja kan? Nak menggantung harap pada Allah ni bagaimana? Yang pertama, para ulama mengatakan kita fikir, kita ingat segala macam kelebihan yang Allah berikan kepada kita kan. Paling dekat ialah apa yang Allah jadikan pada kita. Jangan tengok yang lain dulu, tengok pada kejadian kita. Kejadian kita tuan-tuan ya. Yang kita ada tangan, alhamdulillah kan. Tangan boleh bergerak, tangan boleh menulis, tangan boleh itu segala macam. Ada mata kan. Tuan-tuan yang tak pakai cermin-mata, alhamdulillah kan. Saya dah Allah tarik nikmat ni, rabun jauh dan rabun dekat tuan-tuan. Itu dah Allah tarik nikmat lah kan. Ada orang yang tak nampak langsung kan? Tak nampak langsung, buta kan. Tetapi Allah berikan dia kelebihan yang lain pula kan. Matanya buta tapi hatinya terang, boleh hafal Quran, boleh hafal hadis kan. Apa lagi tuan-tuan, rambut kita dipotong tak sakit, tapi jari potong sakit, itu pun nikmat Allah Subhanahu Wa Taala. Lubang hidung kita tuan-tuan kan, dia punya lubang tu tidak ke atas, ke bawah. Kalau hujan jenuh kita nak cari payung kan. Walaupun kita pakai mask itu rasa rimas tuan-tuan rasa rimas, tapi alhamdulillah kita boleh lagi bernapas kan. Mulut kita semuanya ni tuan-tuan Sebab itu para mengatakan bagaimana nak mencapai ar-raja ini, kenal semua kelebihan yang Allah beri pada kita kan. Kenal. Dan juga kan, kenal juga jasa para rasul, terutama Nabi Muhammad SAW yang Allah utuskan sebagai rasul. Dengan sebab musabab diutuskan itu, Islam sampai kepada kita kan. Generasi Rasulullah, zaman Rasulullah, zaman sahabat, lalu sampailah dengan para ulama yang menyampaikan Islam, sampailah ke tempat kita ini tuan-tuan. Semua itu perlu dikenal, sebab inilah bagaimana nak mencapai ar-raja untuk para ulama. Ingat juga para ulama kata Al-Quranul Karim yang diturunkan kan, itu kita baca, alhamdulillah boleh baca. Tak boleh baca, kita belajar kan. Kemudian bila dah lancar bacaan, kita up sikit, tadabbur. Kemudian ada kelas tafsir, kita ikut pula. Bukan para asyidah itu menafsirkan Quran, tak. Dia mengambil kesimpulan daripada tafsir-tafsir yang muktabar kan. Bapak-bapak ni tuan-tuan saya ada seorang pelajar bukan Islam kan. Dia beragama Hindu, dia bangsa India lah kan. Sebenarnya kita dengan tuan-tuan juga dia ambil kelas saya kan, kelas aktif kan. Kemudian saya tanya dia, kamu ambil kelas saya ni, kenapa kamu ambil kelas saya kan? Dia pun cerita nak tahu tentang Islam, tapi saya tidak berniat untuk masuk Islam kan. Pelajaran sama tuan-tuan, kita pun tak simpan nombor dia kan. 2 minggu lepas di WhatsApp saya kan, saya tengok gambar tu, gambar India ni, ada agama India bukan Islam ni kan. Dia kata selamat petang, betul kan, apa khabar. Saya tanyalah, kamu siapa kan. Dia tengok gambar tu, kita tak familiar dengan gambar tu. Oh, dia sebut nama dia sekian-sekian
kan? Oh, kamu pernah ambil kelas saya kan? Ya. Saya kata, apa hajat kamu? Doktor, saya nak belajar Al-Quran. Dia kata, belajar Quran, kan? Jadi kita pun tanya dia, kamu nak belajar jadi tahap mana? Kan? Dia nak belajar memahami isi Al-Quran dulu. Dia tak nak belajar baca dulu, takut lambat dia kata. Dia nak belajar apa yang ada dalam Quran. Kan? Apa yang ada dalam Quran. Saya kata nantilah saya cuba carikan guru-guru yang terbaik. Saya pun cuba hubungi dengan seorang pelajar saya, kan? Dia ada pengalaman sekarang ni sedang mengajar Quran, mula dengan bacaan, Iqra dan juga tadabbur, dengan mengajar orang-orang Jepun, tuan-tuan. Belum online lah, dia tak pergi Jepun. Jadi saya minta bantuan dia lah, kan? Di Japan Dakwah Center di Osaka, secara online, kan? Jadi saya cuba dapatkan bantuan dia, kan? Tapi pelajar ni kata dia tak nak, dia nak dengan saya juga, kan? Jadi saya pun bincang, kan? Punya dia tetapkan antara pukul 4 dan pukul 5 setiap petang Jumaat. Dia kata dia nak belajar. Dia tanya lagi, setakat mana nak belajar? Sebab Quran ni ada 6,200 lebih ayat. Dia mengatakan 6,666, kan? Setakat mana yang mampulah, dia kata. Kan? Jadi saya pun tanya jugalah pandangan para asatizah yang lain. Saya sempat bertanya dengan Dr. Farid Rawi, kan? Pengalaman dia mengajar orang bukan Islam dan juga mualaf, kan? Jadi dia pun dapat, kalau macam itu dia kata, ajarkan Quran ayat-ayat lazim yang pendek-pendek. Dia kata satu cabaran, tuan-tuan, kita baca untuk diri kita. Sekarang ni kita nak beritahu dengan orang bukan Islam apa yang ada dalam Quran ni, kan? Quran. Jadi kita pun pandukan kepada tafsir, pandukan kepada terjemahan dalam bahasa Inggeris, semua itu, kan? Jadi bila inilah, tuan-tuan, bila kita kata Al-Quran itu sebagai mukjizat, bukan sekadar dibaca, tapi kita nak menghayati apa yang Allah sebut satu persatu, kan? Allah turunkan kepada Nabi Muhammad. Nabi Muhammad sudah wafat, tetapi ajarannya itu adalah kepada kita juga. Begitu juga para ulama mengatakan, dan seluruh nikmat yang Allah berikan kepada kita, kan, di dunia ini, terutama berkaitan tentang agama kita, kan? Jadi kalau kita kenal semua itu, tuan-tuan, kan, inilah salah satu cara untuk kita mencapai ar-rajah tadi. Mencapai ar-rajah, kan? Mencapai ar-rajah, kan? Ayat yang kedua, tuan-tuan, yang dikongsi oleh pengarang ini ialah wa rahmati wasi'at kulla syai', dalam surah Al-A'raf ayat 156. Maksudnya, dan rahmatku meliputi tiap-tiap sesuatu, kan? Jadi dua ayat ini menunjukkan, tuan-tuan, bila bergantung harap kita kepada Allah. Kenapa? Allah itu adalah Tuhan yang Maha Pemurah, Maha Penyayang, Maha Pengasih, kan? Sebab itu para ulama juga bincang dalam keadaan kita ini mengharap kepada Allah, minta kepada Allah, kita jangan sangka buruk dengan Allah, husnuzan kepada Allah, kan? Terutama bila kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, kan, kita bersangka baik, Allah Subhanahu wa taala akan terima, kan? Akan terima permintaan dan hajat kita. Kan? Sebab itulah, kan? Sebab itulah Jabir bin Abdullah, kan, radhiyallahu berkata, dia mendengar Nabi SAW sebelum kewafatan Nabi 3 hari macam tu kurang lebih, kan? Nabi bersabda, la yamutunna ahadukum illa wa huwa yuhsinu dhann billah azza wa jalla. La yamutunna, jangan seseorang itu mati, ahadukum, dalam keadaan kamu mati, melainkan dia bersangka baik dengan Allah Subhanahu wa taala. Itu dalam keadaan dia meninggal dunia, apatah lagi dalam keadaan belum meninggal dunia. Sebab tu kita berdoa pada Allah SWT, kan, kita meminta aja, minta bersangka baik, Allah akan kabulkan. Bukan hari ini, barangkali esok. Tidak esok, lusa. Kalau tidak lusa pun barangkali Allah akan kabulkan di akhirat nanti. Sebab itu ada setengah orang
dia tak nak, dia bersangka buruk dengan Allah dalam banyak perkara. Musibah yang menimpa dirinya, kenapalah Allah timpakan musibah pada dia, itu sudah kira bersangka buruk dengan Allah. Kan, kenapalah Allah tidak kabulkan permintaan dan hajat dia, bersangka buruk dengan Allah Subhanahu wa taala. Kan, sebab itulah kan Ibrahim Adham, tuan-tuan, seorang ahli sufi, kan, pernah didatangi oleh beberapa orang ketika beliau berada di pasar. Kan, orang itu bertanya, betul ke firman Allah? Kan, ud'uni astajib lakum. Allah kata doa dengan Allah, minta dengan Allah, Allah akan kabulkan hajat dan permintaan. Kan, Syekh Adam kata betul, ayat itu betul. Kan, tapi kenapa apa yang kami minta, ni orang yang jumpa dia di pasar ni, kami minta Allah tak kabulkan pun. Kan, Allah tak terima pun apa yang kami minta. Kan, dia ada hal, Syekh Adam kata, dia tak jawab. Dia kata, renunglah hati-hati kalian semula. Kan, tengok hati. Kod-kod dia kata hati kita mati, bimbang-bimbang hati kita mati. Sebab itulah bila kita mohon pada Allah, kan, Allah tidak dengar permintaan kita, Allah lambatkan permintaan kita. Bimbang-bimbang itu Syarah kata, antaranya ialah, kan, antaranya ialah kita baca Quran, kita tahu Allah ada tapi tak ikut perintah Allah. Kita kenal Nabi, tak ikut sunnah Nabi, tak mampu buat semua, jangan tinggal semua. Kan, kita berhadapan dengan kematian demi kematian, tapi kita tidak pernah mengambil iktibar pada kematian. Kita tahu syurga ada, tapi tidak berlumba-lumba untuk masuk syurga. Tahu neraka ada, tidak berlumba-lumba untuk lari pada neraka. Banyaklah, ada 10 perkara disebutkan syariat, kan, bimbang-bimbang. Tuan-tuan di Allah Subhanahu wa taala, kita petik beberapa hadis Nabi SAW yang diberikan oleh pengarang ini sebelum azan kumandang, tuan-tuan, ya. Imam Al-Bukhari dan Imam Muslim meriwayatkan daripada Ubadah bin As-Samit radhiyallahu, beliau berkata, qala Rasulullah sallallahu man syahida an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh wa anna Isa abdullah wa rasuluh wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun min wal jannatu haqqun wan naru haqqun adkhulullahu al jannata ala ma kana min al amal. Maksudnya Rasulullah SAW bersabda, sesiapa yang bersaksi bahawa tiada Tuhan yang lain disembah melainkan Allah semata-mata, tiada sekutu baginya, bahawa Nabi Muhammad adalah hamba dan utusannya, bahawa Nabi Isa adalah hamba Allah, utusan Allah, kalimah Allah, yakni diciptakan tanpa bapa, hanya melalui perintah Allah Subhanahu wa taala yang disampaikan oleh Allah kepada Maryam. Roh daripadanya, syurga adalah benar dan neraka adalah benar. Nescaya Allah akan masukkannya ke dalam syurga berdasarkan amalan yang telah dikerjakannya. Ini jaminan Allah Subhanahu wa taala melalui lisan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Siapa yang beriman dengan Allah, tidak mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala, beriman dengan Nabi Muhammad SAW sebagai hamba Allah dan pesuruh Allah, juga beriman Nabi Isa juga hamba Allah dan juga pesuruh Allah, bukan Nabi Isa itu sebagai anak Allah seperti didakwa oleh orang Kristian, kan? Dan beriman bahasanya syurga itu ada, neraka juga ada. Allah akan masukkan ke dalam syurga berdasarkan amalan yang telah dikerjakannya. Dan yang ini pengharapan seseorang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Bila Nabi janjikan begini, mana-mana orang, tuan-tuan, yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, beriman Muhammad, harapannya masuk syurga. Dan itu pun jadi Allah Subhanahu wa taala. Dan sebab itu kita bulan Ramadan kita baca doa, Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Itu harapan kita, kan, doa kita kepada Allah, pergantungan harap kita kepada Allah. Kita mohon pada Allah masuk syurga dengan redha Allah Subhanahu wa taala.
Kan para ulama bincangkan tuan-tuan, kan apakah semata-mata beramal ni masuk syurga terus? Kan ulama kata bukan semata-mata beramal, tetapi dengan rahmat, kasih sayang dan redha Allah Subhanahu Wa Taala, insya-Allah kita masuk syurga. Kan kalau setakat beramal saja, orang kata belum lagi. Tapi kita mohon amalan kita lakukan itu Allah redha, Allah kasih dengan apa yang kita buat. Ya. Hadis yang kedua ialah Imam Muslim meriwayatkan daripada Ubadah bin As-Samit radhiyallahu juga beliau berkata, qala Rasulullah sallallahu man syahida an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah haramallahu alaihi nar. Rasulullah sallallahu bersabda, siapa yang bersaksi bahawa tiada tuhan ilah disembah melainkan Allah, bahawa Nabi Muhammad SAW utusan Allah, nescaya Allah haramkan neraka ke atasnya. Ini pun kita bergantung harap pada Allah supaya Allah terima penyaksian kita tiada Tuhan yang lain selain Allah, Nabi Muhammad itu bersurah Allah, utusan Allah. Kita mohon supaya Allah jauhkan kita daripada api neraka sesuai dengan hadis ini. Kan kita kena bersangka baiklah, ya, kena bersebaik dengan Allah Subhanahu. Dan apakah tuntutan dalam syahadah itu? Bukan sekadar kita menyebut la ilaha illallah, kita kena lakukan sesuatu ketaatan pada perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Kan barulah balasan itu. Allah kata Allah haramkan neraka ke atas orang yang mengucap la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, bukan sekadar berlafazkan saja, tapi membuktikannya dengan amalan dan perbuatan. Imam Muslim meriwayatkan daripada Abu Dzar radhiyallahu beliau berkata, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqul, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu Allah azza wa jalla, man jaa bil hasanati falahu asyru amsalha wa azidu, wa man jaa bis sayyi'ati fajazahu sayyi'atun mithluha aw aghfiru, wa man taqarraba minni shibran taqarrabtu minhu dhira'an, wa man taqarraba minni dhira'an taqarrabtu minhu ba'an, wa man atani yamshi ataitu harwala, wa man laqiyani bi qurabil ardi khati'atan la yushriku bi syai'a laqituhu bimithliha maghfiratan. Nabi SAW bersabda, Allah Azza wa Jalla berfirman. Ini hadis kursi tuan-tuan ya, hadis kursi. Allah berfirman, man ja'a bil hasanati, siapa yang mengerjakan satu kebajikan, falahu asyru amsalha wa azidu, Allah maka baginya 10 kali ganda dan Allah tambahkan lagi. Ini yang kita kata rahmatnya Allah, kan? Pemurahnya Allah. Seorang hamba melakukan kebaikan satu, Allah gandakan 10 dan Allah akan tambah lagi. Kalau puasa tuan-tuan, lagilah tidak terkira, sebab pembalasan itu Allah saja yang tahu. Itu puasa bulan Ramadan, itu keistimewaan dia. Yang lain-lain, kan, satu kebajikan, kan, satu kebajikan. Kalaulah kita boleh senaraikan pada pagi tadi tuan-tuan, apa kebajikan yang kita lakukan daripada kita bangun pagi tadi sampailah saat dan 3 sekarang tuan-tuan, Allah kata satu kebajikan bersama dengan 10 kali ganda dan Allah boleh tambah lagi. Kan? Jadi kita mengharapkan begitu supaya amalan kita Allah akan gandakan. Tapi bila kita baca hadis sebelum ni tuan-tuan, ikhlas kena ada, jangan riak, kan? Kalau kita nak kaitkan dengan hadis yang kita baca sebelum ni kan, kita takut dengan Allah, supaya takut Allah tak terima. Semua-semua tu kita cantum dengan hadis yang ini tuan-tuan. Masya Allah, betapa rahmatnya Allah, kasihnya Allah kepada kita, kan? Itu satu. Allah kata lagi, wa man ja'a bisayya, siapa yang mengerjakan satu kejahatan, ya, satu kejahatan, maka balasannya hanyalah satu kesalahan atau aku ampunnya. Masya Allah tuan-tuan, satu kesalahan. Waliyahzubillah, kita mohon pada Allah kita tak melakukan kesalahan, tapi sebagai manusia Allah kata
siapa yang buat satu kejahatan, balasannya satu. Yang tadi buat satu kebaikan sama dengan 10 atau mungkin lebih, kan? Satu kejahatan sama dengan satu kesalahan. Atau Allah kata Allah ampunkan. Masya Allah tuan-tuan. Kita tak boleh fikir, kan? Banyak yang Allah beri pada kita ni, kan? Sebab itu kita kadang-kadang kita minta, kita ada orang merungut sebab apa yang diminta dia tak dapat. Tapi dia lupa apa yang dia tak minta Allah dah bagi banyak lah. Kan itu sifat manusia, kan? Ini kasih sayang dan rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Kan? Apa lagi Allah kata, kan? Siapa yang menghampiri aku sejengkal, nescaya aku hampirinya sehasta. Nanti kita baca tafsiran maknawi, tuan-tuan, ya. Saya bacakan dia terjemahan. Sesiapa yang menghampiri aku sehasta, nescaya aku hampirinya sedepa. Sesiapa yang datang kepadaku dalam keadaan berjalan, nescaya aku datang kepada dalam keadaan berlari. Tuan-tuan jangan bayangkan, ya, bagaimana Allah itu meledak tu, jangan bayangkan. Nanti maknawi saya akan bacakan apa pandangan yang Nabi dalam hadis ini. Sesiapa yang menghadapku dengan memikul dosa sepenuh bumi tanpa dia menyentuhkanku dengan sesuatu, maka aku menemuinya dengan keampunan sebanyak dosanya itu. Dan jadi hadis itu, tuan-tuan, kita jangan bayangkan Allah kata siapa yang datang berjalan, dia datang ke itu, kita jangan bayangkan begitu. Menurut Imam An-Nawawi, maksud hadis itu ialah sesiapa yang menghampiri Allah dengan mengerjakan pelbagai ketaatan, Allah akan menghampirinya dengan memberikan segala macam rahmat dan kasih sayangnya. Jadi kan, banyak, sedikit, cepat, lambat itu Allah akan beri banyak lagi. Kan? Banyak lagi. Kan? Jika seorang itu memperbanyakkan ketaatan kepada Allah, ini tafsir Nawawi, tuan-tuan, ya, Allah juga akan perbanyakkan rahmatnya kepadanya. Itu pengharapan kita, tuan-tuan. Sebanyak mana yang kita lakukan ketaatan, kebajikan itu, kita mengharapkan Allah turunkan lebih banyak kasih sayang Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab itu kita doa supaya, ya Allah, pandanglah kami, pandanglah kita dengan pandangan kasih sayang Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan bimbang-bimbang, kan kita beramal, kan Allah tak pandang, tuan-tuan. Apa yang kita buat, kan? Pernah saja, kan, datang ke surau, kan? Tidak bermakna kita ni kalau macam tu tak datang, Ustaz, tidak, kan? Kita terus datang mengharapkan rahmat Allah, kan? Keluar daripada pintu rumah kita, tuan-tuan, kan? Baca bismillah semua, ya Allah, kan? Doa supaya Allah terima, kan? Berkati kita, rahmat kita perjalanan sampai ke surau ini, tuan-tuan. Ada doa yang dibaca, kan? Solat sunat lagi, bla-bla-bla tu, kan? Kita mohon pada Allah, Allah rahmati kita, Allah limpahkan kasih sayang kepada kita. Jika seorang itu datang kepada Allah dengan berjalan dan bersegera dalam mengerjakan ketaatan kepada Allah, Allah akan datang kepada dalam keadaan berlari, yakni, ini orang katakan, yakni Allah akan segera mencurahkan rahmat kepadanya. Segera ni, itu maksud tadi jalan lari, tuan-tuan, ya. Jangan tuan-tuan bayangkan pula Allah itu berlari, tidak, kan? Ini kita mengajar ahli sunnah wal jamaah ni, jangan kita bayangkan begitu. Maknanya, mana katakan Allah akan segera mencurahkan rahmat yang itu banyak, dan Allah tidak memerlukan banyak waktu untuk itu, segera dia turun. Kan? Segera turun. Dan jadi kita cantum sebetulnya ikhlas kita, tidak riya, tidak ujub segala macam, tuan-tuan, kan? Mudah-mudahan, kan, tuan-tuan yang kita melazimkan datang ke surau, kan, untuk berjemaah ni, kan, setiap kali waktu insya-Allah ada, kan, tak di surau ini pun atau di tempat lain, kan. Itu istiqamah kita ni, mudah-mudahan Allah turunkan rahmat kepada kita, kasih sayang kita. Bukan sekadar sayang kepada kita juga, mudah-mudahan rahmat itu melimpah kepada ahli keluarga kita, kan, melimpah kepada ahli keluarga kita disebabkan ketaatan yang kita pilih, yang kita mohon pada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kan? Jadi bukan untuk kita seorang-seorang saja, mudah-mudahan Allah limpahkan kurnia rahmatnya
kan? Allah selamatkan ahli qaryah kita, Allah selamatkan ahli keluarga kita, kan? Dengan sebab-sebab kita yang datang ke surau, mengimarahkan masjid, surau, berjemaah selalu, mengimarahkan dengan majlis ilmu. Mudah-mudahan, kan? Mudah-mudahan, kan? Mudah-mudahan kita yang rajin nanti, anak kecil ini mana tahu jadi imam kita, tuan-tuan, kita tak tahu. Kan anak kecil ini kan mana tahu nanti mengimamkan kita ketika kita menghembuskan nafas yang terakhir nanti. Kita tak tahu, kan? Dengan kasih sayang kita, dengan kita juga berkasih sayang antara ahli jemaah, kan? Supaya itulah ada seorang pengguru dia menggalakkan tuan-tuan supaya kita ni solat berjemaah ni jangan ambil satu tempat aja. Kita bukan kanan saja, kita macam-macam sebab kita berjumpa banyak orang, ya. Tuan-tuan, itu saja hadis yang kita baca pada malam ini, dan insya-Allah kita sambung dalam pertemuan akan datang tentang Al-Raja ini. Ada 1, 2, 3, 4 lagi hadis tuan-tuan, insya-Allah kita sambung akan datang. Mohon ampun maaf tuan-tuan terkasar bahasa, dan mudah-mudahan kita mendapat rahmat kasih Allah Subhanahu wa taala dari pembacaan kitab ini dan juga hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aku liqauli astaghfirullahalazim wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Subhanallah, alhamdulillah, astaghfirullah. Bismillah.